ফুল ঢেলা কোয়াচিনি কোয়াচিনি ফুল বসে পসিনা নিকল বাপ রে বাপ গরমি বহুত জাদা গরমি দেখো
wagon, the wagon. Ah, cukup panas. Lain asana. Ada foto. Ini si Aisyah. Ereng mas kucing. Ah, boleh kan kumpulan tu. Kita boleh mana boleh. Harus dia boleh. Tanah, tanah. Tanah. Nah, nah. Ayo dulu kena. Ini ya. Ini, ini. Ada sah. Ada lu dah, ada lu dah. Eh, dah lu dah. Jilabi, jilabi guys, jilabi. Kita kena aja guys. Kali, kg kita? 500 kg aja guys. ये लेके जा 500 केजी सस्ता में मिल रहा है गाइस झूठ बोल दिया ini apron ini ekstra itu Bujuri orang nak ke? Thank you.
Ijo. Nah. Mangat. Wah, uli ya, Ge. Manja, pesan manja. Udah kita udah ready. Mana? Ijo udah. Hoi. Kau jadi video nak tu? Kau nak? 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 Kau